Seorang pemandu teksi di reman 7 hari bermula hari ini selepas dipercayai merogol anak kandungnya berusia 14 tahun. Perintah reman dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Magistrate Air Keroh, Muhammad Anwar Ostadi bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 376-3 Kanun Keseksaan kerana merogol. Terdahulu, suspek berusia 51 tahun ditahan di rumahnya di Semabuk. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri, Assistant Commissioner Muhammad Nur Yazid Idris, mangsa bersama ibunya tampil membuat laporan polis mendakwa telah dirogol oleh bapa kandungnya sejak berusia 6 tahun. Kes terbongkar selepas guru sekolah mangsa mendapati remaja perempuan itu seperti berada dalam keadaan trauma dan sering bersikap pelik ketika di sekolah. Mangsa kemudian menceritakan dia telah menjadi mangsa rogol bapa kandungnya. Kejadian terakhir pada hari sambutan Tahun Baharu Cina sebelum guru berkenaan memaklumkan kepada ibu mangsa dan membuat laporan polis. Sabit kesalahan, suspek boleh dipenjara sehingga 30 tahun dan paling kurang 10 sebatan.